Pembedahan bagi mengeluarkan peluru dalam badan murid tahun 6 yang terkena tembakan peluru penabur dijalankan hari ini. Pengarah Kesihatan Kedah, Datuk Dr. Nurhizan Ismail, dalam kenyataan yang dikeluarkan memberitahu pembedahan melibatkan pakar pembedahan plastik, pakar pembedahan am dan pakar ortopedik. Setakat ini beberapa butir peluru berjaya dikeluarkan dan bakinya akan dibuat selepas keputusan X-ray bagi mengesahkan bilangan peluru yang masih tertinggal dalam badan Nur Syahidah Bakar. Kanak-kanak 12 tahun ini mengalami kecederaan disyaki kesan tembakan peluru penabur di beberapa bahagian tubuh mangsa Ahad lepas.